Kami minta orang perempuan itu tu aurat. Kerana tu aurat ni bukan kerja pas kerja Islam. Islam minta manusia jaga aurat dia. Baik laki-laki, baik perempuan. Laki-laki ada aurat dia. Perempuan ada aurat dia. Kami minta kami jadikan bulan Rajab yang terkenal dengan bulan Isra Mikraj. Kami tukar nama daripada bulan Isra Mikraj kepada bulan Semayang. Bagi membolehkan anak Kelantan faham semayang ini mana apa. Bukan sekadar bangun duduk, tidak. Bangun duduk, ya. Tapi falsafah semayang ialah tanha anil fahsyai wal munkar. Semayang ini boleh menyekat orang daripada buat benda keji. Sekarang ini di Malaysia ini, hari-hari surat khabar sebut, cerita kena bunuh, cerita kena rogol, cerita kena bakar budak pun ada. Kenapa? Kenapa berlaku begini? Kerana ibarat kereta-kereta tak ada brek. Kereta agak mahal tapi brek rusak. Kalau motorkar brek dia, kita tahulah bagaimana kita nak brek kereta kita. Manusia nak brek dengan apa? Brek dengan polis? Polis pun manusia juga. Brek dengan hakim? Hakim manusia juga. Dia brek dengan takwa pada Allah. Ingat, kalau aku bunuh orang, polis tak jumpa cari sekalipun, malaikat jumpa cari. Ta'ala jumpa cari. Ingat benda ni. Kalau aku rasuah, boleh duit tak ada apa. Tapi sampai bila duit ni? Kadang-kadang duit, kita mati dulu, duit tak boleh guna lagi. Dan kadang-kadang duit kena curi. Dan kadang-kadang duit, melalui duit itulah, kita masuk jin pula. Tak selesai masalah. Selesainya ialah, tiap-tiap manusia mesti takwa pada Allah.